Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama Zul Vlog. Ini ada hadiah. Okey, ini ada hadiah untuk anakku. Boleh buka? Boleh. Apakah barang yang ada di dalam ini? Kita tengok je. Tengok. Macam tu ke gunting? Gunting kat tu. Okey, tarik. Tarik. Tarik yang tu pula. Fragile. Boleh? Tarik bawah dia. Bawah. Dah. Lagi. Tarik sampai habis. Ya. Kuat. Dah juga. Apa tu? Tarik. Pula ke nanti. Apa cantik. Cantik.